Okey, seterusnya adalah calculate quartiles, decile and percentile for group data by using graph. Contohnya soalan sama tapi diselesaikan dengan menggunakan graph. Ya. Mari kita perhatikan penyelesaiannya. Okey, untuk penggunaan graph, okey, dia punya, kita kena tentukan dia punya lokasi. Okey, untuk n quartile, dia nak quartile yang keberapa? 1, 2 atau 3. Kita masukkan n value. N value daripada kumulatif frekuensi. Maksudnya kita darabkan dengan kumulatif frekuensi. Okey, untuk interquartile range adalah interquartile ditolakkan dengan first quartile. Okey, untuk decile tadi adalah nilai dia 1 hingga 9. Ya, maksudnya nilai yang keberapa yang diminta dalam soalan, kita akan darabkan dengan kumulatif frekuensi. Dan untuk percentile juga begitu juga, kena darabkan dengan kumulatif frekuensi. Berapakah nilai yang diminta di dalam soalan? Itu adalah lokasi di paksi Y. Ya, sebelum kita buat unjuran ke lengkungan OGIF, kalau guna OGIF, lengkungan OGIF, dan kita unjurkan ke paksi X. Nilai di paksi X adalah nilai yang kita cari. Jom kita perhatikan dia punya contoh. Okay, contohnya diberi contoh ini. Contohnya sama dengan contoh sebelum ni, cuma ini kita akan selesaikan dengan menggunakan graf. Okay, sudah semestinya untuk OGIF. Ingat, untuk OGIF kamu kena tambah satu kelas interval di atas dengan frekuensi kosong, supaya OGIF kamu dia kalau less than OGIF, dia akan bermula di pasti X dia kosong. Okey, nilai Y di pasti X dia adalah kosong. Okey, untuk more than OGIF, dia akan berakhir di pasti X yang di mana nilai Y dia adalah kosong. Okey, dan kelas boundaries, cumulative frequency, ini adalah nilai-nilai yang perlu ada untuk melukis OGIF. Okey, sebelum ni kita dah belajar OGIF. Okey, saya pasti anda sudah mahir dalam melukis OGIF. Okey, contohnya OGIF yang kamu lukis adalah sebegini. Okey, cumulative frequency, cuma tambah title, title di sini, satu markah title. Okey, upper boundary yang digunakan. Okey, di sini nilai kosong yang ditambahkan. Kalau kamu tak tambah nilai kosong, jadi OGIF ni akan tergantung. Okey, maka sangat dituntut untuk meletakkan satu kelas interval di atas. Okey, pertama kita mencari location. Contohnya kalau first quartile Q1, jadi 1/4 dalam 100 adalah 25. 25 kita cari nilai 25 di sini. Okey, nilai 25 di sini. Okey, buat unjuran sehingga dia bertemu dengan curve bagi OGIF dan diunjurkan ke bawah. Nilai yang bawahnya yang perlu dibaca. Maksudnya setiap sengatan-sengatan yang ada pada kertas graf ni kena baca dengan teliti supaya mendapat nilai yang tepat. Okey, ini adalah Q1, contohnya dapat 65.5. Begitu juga untuk mendapatkan Q3, third quartile, 3/4 daripada data 100 sama dengan 75. Jadi kita unjurkan di sini, ini adalah Q3. Daripada Q3 kita unjurkan, dan di paksi X adalah nilai yang kita kehendaki, iaitu 69.5. Kena baca dengan betul di sini. Jangan membaca secara rawak begitu. Kena telitikan setiap sengatan yang ada pada kotak-kotak di kertas graf. Kena lukis OGIF di kertas graf. Jika tidak, kamu tak dapat dia punya nilai bacaan yang tepat. Okey, seterusnya untuk ni median. Okey, Q2 ni adalah juga dinamakan sebagai median. Ini 1/2 daripada 100, 50. Jadi nilai 50 di sini buat unjuran, kan di sini dapat nilai median adalah 67.3. Sudah pasti dia akan lari sedikit daripada bacaan ataupun nilai yang diperolehi menggunakan formula. Di mana menggunakan formula dia akan dapat nilai yang lebih tepat. Dan untuk penggunaan OGIF ni dia akan lari sedikit lah, sebab OGIF ni dia ada faktor lakaran OGIF yang kamu buat. Okey, kalau OGIF tu dibuat secara smooth dan cantik dan tepat, insya-Allah dia akan mendapat nilai yang
menghampiri nilai yang diselesaikan dengan menggunakan formula. Okey, seterusnya decile yang pertama ni, first decile ni 1/10, lokasinya adalah 10. Jadi ini adalah D1, 10 dapatlah nilai D1 dan 3.4. Dia buat unjuran, maksudnya cari lokasi dia yang ke berapa. Kalau 10 di paksi Y, unjurkan ke curve bagi ogive dan diunjurkan ke paksi X. Di paksi X ni adalah jawapan yang kita kehendaki. Dan yang terakhir adalah P95. 95 ni, nilai 95, carilah nilai 95 ni. Okey, kan, dan cari nilai pada paksi X 95 ni berapa. Okey, kalau 85 umpamanya P85, carilah P85 ni. Okey, buat unjuran dan baca ni berapa. Okey, ni P85. Okey, itu dari segi penggunaan graf, terutamanya penggunaan ogive dalam mencari nilai-nilai yang dikehendaki selain daripada kita menggunakan formula. Okey, itu saja. Okey, semoga kamu semua faham. Sekiranya ada persoalan ataupun ada pertanyaan, boleh komen di ruangan komen di bawah.